Tukar tempat, tukar tempat, tukar tempat, tukar tempat. Sakit. Tukar tempat. Habis pula. Threat neutralized. Ya Allah Hami, baju jadi masuk. Tak sempat aku tembak. Ah, Allah tak kede. Syukur lah. Rizan! Ya, yeah, aku menang. Ambil tu Rizan. Cepat, cepat, cepat lah. Dah, dah, dah. Kena flash, kena flash. Aduh, alah kalah. Kalah pipis. Okey okey tak apa. Cuba yang baik. Cuba boleh. Habis. Mantap. Mantap. Bolomo. Hebat. Empat empat. Hebatlah. Lutut dia. Lutut dia. Lutut. Lutut.